Tak lah. Menga. Menga suka lompat-lompat clan eh. Dulu tak ada Jabrix. Terus Bagero, sekarang Kitaro. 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 Ah, nak. Kau boleh jendak. Woi, babi asyik banyak mati. Headshot. Bergerak apa tu? Lari, lari. L. Sabar-sabar nyawa lu. Alas dekat ni. Ah, yes. Panggil tolong. Tolong kan. Airi tengah berjoget tu. Hai, ni CIC tak nak tolong. CIC buat apa sia? Apa CIC? Sia buat apa sia? Tu, body tu. Jadi aku tak angkat. Mati ah. Sana. Sikit kan nice oh. Bangga je dapat first win. Ilong. Ilong. Ketimba aku sia tadi. Grenade. Masih masuk A ya. Enggak ada demo. Gua apa? Salah demo. Dalam ah. Kan bodoh dia belakang. Dia defeat senyap ke? Biar suara ke? Isma. Mai ke sini lah. Eh, dia ada claimo eh. Ada claimo. Ni warehouse B. Aku fikir CD crash. Elong. Tak ada. Sorry. Dah, aku dah silong lah nanti. Asal? Aku selalu fikir kau dah silong. Tak, aku tadi tengah reply. Bodoh lah, gerak-gerak sih. Macam jogit. Hello? Dekat tu spawn ni, kanan. Bukan dekat spawn lah, tapi mata ha, respawn! Bukit! Tu satu lagi je. Tengok lah semua gila main. Yang malukan nama aku. Jaga kata baru bangun. Ya dah. Tangga tu lah. Mission accomplished. Oh, kau ya. Aku rush. Rush mah. Ada maaf terpadu cakap kau noob. Ha? Maaf terpadu cakap kau noob. Ha. Dia tak nampak aku tahu tadi ke? Oi, mana? Oi, babi lah. Tunnel lo. Pengaman. Lel. Satu man. Hey, LLL, dia pergi tank. Babi pedih lah, pasal apa ni? Rain tetap paling sedap lah Syah. Depan Nina. Tapi aku beli Nina tadi. Saja. A bomb has been planted. Lain kaki tak ting.
Eh, tu. Mission failed. Apa terlambat lagi ni? Satu lagi spawn. Eh, tak boleh, spawn lah. Satu ke? Ultra kill. Sembarang memang. Betul spawn kan? Oi, body go. Bapak tu. Kat tu warehouse ni. Warehouse satu. Mati lama. Apa aku yang kena? ID tu IGN Rosmo. Nama ha bukan Rosmo. Eh. Mana saya ada? Dekat Babi dah lah patik lah. Set dia lah. Apa dia buat? Allah. Allah Akbar. Astaghfirullahaladzim. Wow. Kenapa saya kuat kuasa ID aku buat A bomb has been planted. Masuk. Mission accomplished. Alah. Body. Apa lag ni? Ah, syar. Bodoh dah kena. Weh, belakang lah. Kat dalam tu belakang. Kat bukit, tangga banyak. Jadi claymore. Man. Nak pergi kadang kat claymore. Main sondor boleh. Anak. Apa man? Main sondor. Belakang ni, belakang ni kau. Okay, sini. Sini. Basah sial keyboard. Sedih. Ha. Basah keyboard doh. Body ya. Weh, apa kerja doh kulit kan ni? Mati Eri. Dah buat kerja banyak, malas lah. Mana? Baru ke 10. Planted. Eh, satu body satu kat atas. Atas kau man. Eh, atas man. Dia dah masuk ah? Dah, dah. Dah masuk. Kiri kau. Sekarang bos, naik one. Lock and load.
Mungkin muter parah deh. Parah noob lah. Dua shot lah. Bagi aku dua. Aduh. Fire in the hole. Long satu eh, shot satu. Kau dia fly. Mana nampak je. Hei. Pak Man, Pak Man. Dua. Nak point, nak point. Man, Man, nak point. Man. Mission. Babi Man. Aku dah naik ring. Lepas ni apa? Purple eh? Rainbow.